apa kids nowadays? I tak faham lah fashion sense diorang ni. I tak sabar nak surprise Tiana masa fashion live stream dia. You know dia nak show off baju yang I belikan. Wow. He paid for her own studio ke? Mana dia mampu? Ni studio kawan dia lah. Ha? Lagipun dia ada Uni 5G. You know? Pergi mana-mana pun internet memang laju. Ha. Baguslah tu. Eh, you know, I risaulah tentang baju-baju merepek yang macam kerepek tu yang dia duk pakai. You know, so-called fashion. How kids nowadays? I tak fahamlah fashion sense diorang ni. Tengok ni. Tengok ni. Fashion apa macam ni? Macam baju kelawar yang orang nak pergi tidur tu. At least dia beli murah. Second hand. Yelah, second hand pun janganlah jadi sampai macam baju warisan 7 keturunan. Tu dah 7 hand. Eh, I macam tak percayalah. Orang ni berkira macam you ni boleh belikan baju baru untuk Tiana. Eh, dah. Live stream dia nak start dah ni. Eh, stoplah main game tu. Wow, the stream quality is so clear. Powernya coverage Uni 5G. Maybe dia boleh buat trend baru. Lepas tu jadi fashion icon. Dah. Stop. Huh? Walaupun tak happy dengan fashion Gen Z, tapi tetap happy dengan Uni 5G Family Plan. Pelan 5G 4G tanpa had dengan rangkaian nombor 1 di dunia untuk kelajuan muat turun 5G.